Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pimpinan pembela dan aktivis gabungan pembela dan rakan-rakan media yang terhormat sekalian. Pendirian pembela dalam pilihan kemelut politik Malaysia sudah jelas bagaimana yang dikemukakan oleh surat pengerusi pembela. Kita tidak boleh membiarkan negara kita dalam keadaan begini. Di sisi sosio, ekonomi, politik, kita perkara ini mempunyai kaitan yang cukup rapat. Akibat politik yang tidak menentu menyebabkan keadaan sosial juga tidak menentu. Apalagi ditambah sebenarnya disebut dalam perbincangan tadi bahawa di sisi ekonomi kita mengalami keadaan yang cukup parah. Oleh demikian, penyelesaian segera ialah dengan membubarkan parlimen, memberi mandat kepada rakyat untuk memilih kerajaan yang boleh menyelesaikan kemelut sosioekonomi politik yang kaitannya, yang kesannya cukup parah kepada agenda Islam dan orang Melayu. Jadi kerajaan sekarang perlu mengambil langkah bijaksana. Kerajaan yang disebut sebagai interim government sekarang ini, Perdana Menteri patut dengan kebijaksanaan beliau mengemukakan pandangan cadangan kepada Yang Dipertuan Agong supaya parlimen ini dibubarkan demi menjunjung perlembagaan. Selama 22 bulan, bahawa perlembagaan ini semacam dipermain-mainkan. Dan realiti, sebenarnya seperti di lapangan, realiti semua di sisi sosialnya, kehidupan sosial, ekonominya, apalagi agenda Islam, apalagi agama Islam di umat Islam dihina dan sebagainya, itu semua kita dapat maklum. Maka penyelesaian kepada kemelut ini segera membubarkan parlimen. Yang pertama. Yang kedua, ada orang mengatakan dia melibatkan dengan pembubaran parlimen dan mengadakan pilihan raya semula, apa namanya itu, menelan kos yang besar sekitar 300 hingga 500 juta katanya. Soal nak memelihara perlembagaan bukan harga 500 atau 1 bilion, 500 juta atau 1 bilion. Ini sebenarnya nak mempertahankan perlembagaan. Pembubaran parlimen serah mandat kepada rakyat ialah untuk mempertahankan perlembagaan. Bukan kita suka-suka untuk bubar parlimen. Bukan suka-suka nak buang duit begitu saja, tidak. Untuk mempertahankan perlembagaan, nak kena jelas benda itu. Nak mempertahankan perlembagaan. Jadi saya ingat setakat ini dulu lah kot. Soal apa namanya itu kerajaan Melayu lah dia sebut. Kerajaan Melayu. Ya okey, kerajaan Melayu. Tapi Melayu surat tentulah kita tidak mahu Melayu yang liberal, Melayu yang plural, Melayu yang anti ahli sunnah wal jamaah. Ha, ini kita kena jelas. Paling tidak seperti mana yang fungsi kita sebut tadi, ada pilihan sekarang yang kurang mudaratnya, mudarat tetap ada yang kurang. Maka pilihan masyarakat, kita mempunyai keyakinan kepada masyarakat, kepada pemilih, bahawa mereka dapat memilih orang yang lebih baik daripada yang mereka pilih ketika pilihan raya PRU pada yang pas. Allah. Okay, saya jemput Ustaz Masjid.